Hati. Quiet. Okay, saya buat turun motor dulu. Boleh, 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 boleh. Malas. Alamak, kena kasih dia. Zai. Open the train, naik LAX. Aku malas. Aku malas. Ya. Macam boleh, macam ni boleh meletup. Tak tahu tapi kau langgar train kot. Eh dah, that's it for me ya. Satu game ya, I want to relax bawa lah. Padel, dah, then you enjoy them.